Da ist ein Papierring. Seruan ni, dia banyak lepak tepi. Oh, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum geng. Sama lagi dengan Nabi Venture. So, selamat pagi pada semua. Alhamdulillah bertemu lagi. So, hari ni aku nak meruan lah. Aku akan meruan dan review setup terbaru aku, Daiwa Zillion SBTW2021 dengan rod Daiwa Commander 1020. So, apa-apa, jangan lupa tekan button subscribe tu, like video aku dan share kepada kawan-kawan korang. Okay geng. Hari ini aku akan menggunakan soft rock terbaru daripada Drift, soft rock Poke Frog. Aku beli yang heavy game ni soft rock. Dia ada dua jenis, satu soft rock ultra light dengan heavy game. Heavy game ni dia punya hook dia tebal lah, tebal, lepas tu dia yang kau-kau keras lah, memang khas untuk ikan yang besar kan. Okay, korang dengar Zillion dia ada drag kan. Dia ada bunyi, dia ada drag clicker. Okay, tak cakap banyak, aku akan menggunakan brake nombor 5 kan? Brake nombor 5, drag dalam rendah kali sikit, drag dalam 70% kot tak silap. Okay, aku nak cuba sebelah sini dulu, sebab aku nampak ada macam topuk-topuk anak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sallallahu alaihi wa sallam. Aku akan melakukan first cast. Bismillahirrahmanirrahim. Ada nak sana lagi. Memang smooth gila Zillion dia. Lepas tu aku cast pun tak perlu nak banyak tenaga nak baling. Break nombor 5 je. Tengok lah, sampai sana je. Ada tu. Lepas tu dia smooth. Masa kas tu bunyi bearing tak ada kuat sangat. Lepas tu karau memang smooth gila. Eh, banyak tu boiling tu sana. Alamak. Geng, tak kena. Tak kena. Lagi sekali. Bismillah. Tak sempat kiri. Seruan. Ini dia banyak lepak tepi. Okey geng. Ada geng. Good size. Oh, good size.
Alhamdulillah geng, ada geng. Alhamdulillah. Lama tak feel ni. Alhamdulillah. Memang besar gila geng. Besar gila. Aku nak tak mana saya tak tutup. Terus lucut. Auto CNA, dia tak nak bergambar geng. Okey geng. Tak nak bergambar, tak apa. Kita cari lagi. Pandai dia cari air. Alhamdulillah. Drift Pocket Frog geng. Beli geng. Murah je geng. RM12 je geng. Produk tempatan. Kalau Ganesan buat sendiri geng. Alright. Save dulu video. Kita cuba lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Alhamdulillah. Yes. Yosha. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Besar geng. Good size. Nyamuk pun good size. Besar geng. Tak cukup tangan pun. Okay, ambil gambar dulu. Relax ya Ruan. Aku nak ambil gambar jap. Telan habis geng. Soft rock. Pocket frog. Malah pun ke besi. Koyak pula mulut dia ni. Alright. Yang mengejut dia. Relax Ruan, relax Ruan sayang-sayang, relax. Alhamdulillah. Geng, besar geng. Anggaran dalam 500 kot, 500 ke 600 macam tu lah. Okay. Goodbye my friend. Terima kasih. Yeah. Alhamdulillah. Okay, assalamualaikum geng. Alhamdulillah. Hari ni aku berjaya dapat 2 strike. Lepas tu memang size, memang good size lah semua. Lepas tu aku dekat port. Anak sungai baru kau korek. Memang pesta haruan sini geng. So apa-apa. Review aku tentang Daiwa Zillion dengan Pocket Frog memang terbaik. Dua produk memang terbaik lah. Daiwa dan juga Drift memang terbaik lah produk diorang. So jangan lupa like, share dan subscribe YouTube channel aku geng. Apa-apa, stay tune boy. Assalamualaikum.